Seorang ahli Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya, MPHTJ Melaka, maut di dalam sebuah kereta di Taman Limbungan Permai Melaka malam tadi. Allahyarham Nizam Yusof, 42 tahun, menghembuskan nafas terakhir sekitar 9.30 malam dipercayai kerana serangan jantung. Ketika kejadian, Allahyarham dikatakan secara tiba-tiba mengalami sesak nafas di dalam kereta miliknya di tepi jalan. Jadi masa datang dia dengan kawan dia ambil daripada Bukit Baru. Jadi dia datang ambil saya, dia telefon saya, nanti lepas isyak dia datang ambil saya lah. Habis lepas tu saya pergi keluar taman rumah sempit parking tu kan. Jadi untuk kemudahan saya jalan depan sikit, tak jauh kat sekolah agama tu ada kedai makan terang menerang. Jadi secam kereta dia, saya duduk keluar dekat tempat terang tepi jalan tu. Habis dia nampak saya, dia buat U-turn. Lepas tu saya seberang jalan tu masuk dalam kereta dia, duduk belakang lah kan. Takkan saya nak pusing ke sana sebab dia berdua aje. Lepas tu saya masuk aje duduk. Lepas tu dia buat pernafasan macam berapa kali tau. Lepas tu dia lentur je sebelah yang dekat sebelah dia tu. Apa masuk kereta lah dia baru. Dia tak cakap apa benda, tiba-tiba dia pernafasan macam tu. Allahyarham yang berasal dari Taman Desa Baru Melaka juga merupakan pegawai khas kepada bekas Ketua Menteri Melaka Tan Sri Muhammad Ali Rustam. Tan Sri Muhammad Ali ketika ditemui di pekarangan rumah mayat Hospital Melaka berkata, ia suatu kehilangan besar berikutan Allahyarham sudah berkhidmat selama 4 tahun dengan beliau.